Alright, so today we are going to look at uh, a question set from the College Matrikulasi Kejuruteraan Pahang. If not mistake, it is the metric jangka. Okay. Uh, so, um, mana dah ni? Revision week SM025. Question paper revision 3 ada upload lah sini. Okay, so saya rasa saya dah buat dah soalan ni. Tapi saya tak buat meet lagi untuk soalan ni. Okay, right. Revision 3, KMKPH, College Matrikulasi Kejuruteraan Pahang. Metrik jangka kalau tak silap. Okay. So, I hope we can see the cursor lah yang nak bergerak tu. Macam mana nak ubah cursor dia tu Wait. Okay. So, sekejap. Okay. Revision 3 KMKPH. Apa cursor lah kat sini? Problem tu yang datang ni. Okay, so kita akan buat revision 3 guna paper KMKPH. Okay. So, I think saya tak buat semua lakuk soalan dalam set ni, tapi saya buat sesetengah yang saya boleh lah. Okay, untuk soalan yang lepas, saya ada buat silap sikit. Ada orang email saya, siapa tu saya pun tak ingat lah, tapi ada yang email saya kata saya ada silap sikit dekat soalan yang lepas College Marakulim. Ini ikut tak silap soalan College Marakulim. Mana tak soalan dia? Ini bukan dia. Okay. Yang sini sepatutnya di sini dia ini sepatutnya berkali dia 3. Saya dah silap sikit. Jadi yang awak adjust ni lah. Yang mana saya silap tu. Saya ada silap kat mana nanti awak adjust ni. Okay, saya tak mahu betulkan kat sini. Jadi awak betulkan sini. Okay, so now kita tengok revision 3 KMKPH. Okay, so soalan dia saya dah pernah buat dah ni soalan dia ni. Okay, saya dah buat sendiri lah. Okay. Dan jawapan sebenarnya saya dah ada share tu dalam group tu, tapi dia kita check lah betul ke tak. Okay, so section A dia bagi ke awak 25 markah. So section A macam biasalah dia ada tiga soalan. Only 3 questions are provided. So now question 1, so we have 3 points A, B and C with the position vectors given respectively by A equals to 2I minus J plus K. Actually kalau ikutkan penulisan vektor ni sebenarnya salah. Ni cara dia tulis vektor ni salah. Ni salah. Dia tak boleh sengit. Dia sepatutnya upright. Yang ni pun salah. Yang ni pun salah. Yang ni pun salah. Sepatutnya dia punya huruf tu mesti tegak. Tak boleh sengit. Because vektor tu vektor untuk satah ke atas ataupun vektor 2D apa ni, okay, vektor dalam satah, okay, I, J, K ni dia mesti tegak. Jadi bila awak nak buat tesis ke apakah, make sure vektor ni
dia jangan italic. Dia mesti tegak. Dia memang bold. Dia memang gelap kat sini. Tapi dia tak boleh italic. Dia mesti tegak. Okay. Sebab kalau awak baca rujukan pun biasanya dia takkan italic. Dia biasanya tegak. Actually kita tegakkan huruf ni. I, J, K ni. Ni sepatutnya tegak. Cuma penggubah ni mungkin kurang pengetahuan sikit kot penulisan tanda-tanda matematik. And then huruf A, B dan C ni pun sebenarnya salah. Kalau dia tulis macam ni saja, A, B, C ni, ini actually bukan vektor. Ini sebenarnya pemboleh ubah. Pemalar. Dia adalah satu pemalar. Dia macam satu nombor. Kita nak bezakan pemalar dengan vektor. Jadi kalau kita nak bezakan pemalar dengan vektor, biasanya kita tulis macam ni. Ataupun awak nak guna tilde pun okey. Tilde kat bawah. Ini awak panggil tilde. Okay. So, make sure penulisan vektor ni betul lah. Okay. Baik, soalan A. Dia nak awak cari magnitude AB. Magnitude vektor AB. So, awak sekarang ni diberi vektor position vektor ataupun vektor kedudukan bagi A. OA adalah sama dengan A. Sama dengan, kalau dia bagi dalam bentuk IJK, awak tulis dalam bentuk IJK lah. Tak payahlah tiba-tiba jadi bracket. Okay, so 2I tolak J tambah K. And then awak ada juga OB sama dengan 3I tambah J tolak 2K. And then OC sama dengan I tambah 3J tambah 5K. So, AB. AB sama dengan AO tambah OB sama dengan AO. AO adalah negatif OA tambah OB sama dengan negatif 2I tolak J tambah K tambah OB. 3I tambah J tolak 2K. I lepas tu tambah 2J tolak 3K. Ini awak dah dapat vektor AB. Okay, so now we want the magnitude of vector AB. Sama dengan I tambah 2J tolak 3K. Sama dengan square root 1 kuasa 2 tambah 2 kuasa 2 tambah negatif 3 kuasa 2. So, 9 tambah 1, 10 tambah 4 sama dengan square root 14. So, the answer should be square root 14. Okay, so macam mana awak nak sebut ni pada punca kuasa 2 ni, it's actually not cert 14. Kita tak sebut dia cert 14. Bukan cert 14, bukan. Dia bukan cert. Kalau awak sebut ini cert, habis tu ini cert kan? Habis tu yang ni awak nak panggil cert ke apa? Awak panggil cube root kan? So awak panggil ni cube root, yang ni pun mesti awak panggil square root. Cert bukan panggilan yang betul. It's actually square root. Because cert tu just sifat. Cert tu boleh jadi punca kuasa 3, punca kuasa 4, punca kuasa 5. So dia tak semestinya punca kuasa 2. Kalau ada yang kata dia adalah punca kuasa 2, mungkin awak boleh bawa rujukan awak bagi tahu kat saya. Okay, tapi sepatutnya dia bukan cert. Orang tak panggil cert sepatutnya. Kalau ada yang sebut cert, itu salah. Okay, it's actually the square root. Okay, the area of triangle ABC. So, ABC, di sini awak ada titik A, B, C. So, di sini area of ABC, triangle ABC. Okay, area of triangle ABC equals to 1/2. Okay, setengah
kali magnitude ni, magnitude AB cross, ni bukan magnitude dia, AB cross BC. Whatever lah awak nak ambil. BA cross AC pun okay. AC cross CB pun okay. I will take AB cross BC. Okay. Because you are given AB now. So our work is finding BC lah. Kan? So nak buat raja 2 kali pergi guna AC cross CB. So dia macam banyak lah benda nak kena cari. Nak kena cari AC lagi. Nak kena cari CB lagi. Since I use the AB cross BC, dia jadi mudah lagi lah. AB cross BC. AB dah dapat lah. So we need to find BC lah. Kan? So BC, what is BC? BC is BO plus OC. So our BO is negative OB plus OC equals to negative OB adalah 3I plus J minus 2K plus OC I plus 3J plus 5K equals to negative 2I plus 2J plus 7K. So now we have the vector BC lah. Now we are going to find the cross product. Okay, hasil darab pangkah. Hasil darab pangkah AB dengan BC. Okay, I will copy this solution. Insert page. Paste. Okay. So, sekarang ni awak nak cari ini. Okay. So, awak ada AB sama dengan, dia terbalik. AB sama dengan I plus 2J minus 3K. 1, 2, negative 3. So, awak just cari cross product dari situlah kan. So, AB cross BC sama dengan I, J, K. So, AB kita adalah 1, 2, negative 3. Lepas tu BC adalah negatif 2, 7. Okay. So kita guna determinant lah kan, sebab because this is vector. Vector kita cakap guna matrix. So kita nak solve benda ni, kita akan guna determinant. Okay. Dia akan jadi sini I 2 to negative 3, 7 minus J 1, negative 2, negative 3, 4, 7 plus K 1, negative 2, 2, 2. Okay, so I 14, oh sorry, you come on, do the sound. 14 minus 6. So minus J 7 minus 6 plus K 2 minus negative 4. Sama dengan 20I minus J plus 6K. So ini awak dah dapat lah AB cross BC. So area equals to 1/2
magnitude of AB cross BC sama dengan half 20I minus J plus 6K equals to half 20 square plus negative 1 square plus 6 square. Okay, nanti awak kira sendiri. Okay, so faham? Okay, baik. Now, kita kejap kepada soalan yang kedua. Okay, the discrete random variable y has probability distribution is given by itulah. Okay, y sama dengan 1 jadi 1/5. Bila jadi kosong, dia akan jadi k. Bila y sama 1, jadi 1/10. Sampai habis. Where k is a constant. Dan sepatutnya k ni sepatutnya dia apa orang kata italic. Dan P ni pun sepatutnya italic. Bukan italic. Dia mesti upright. Okay, dia mesti upright. Dia tak boleh italic sebab P ni adalah operator. Dan Y ni pun italic. And then soalan B ni E upright. Okay. Y ni pun italic. X italic. Y italic. Dia type pun salah. Okay. Find the value of K. How to find the value of K? Total probability equals to 1. Okay. Use the fact that total probability equals to 1. So the total probability equals to 1. So 1/5 plus K plus 1/10 plus 2K plus 1/5 equals to 1. So sini dia akan jadi 2/5 tambah 1/10 tambah 3K sama dengan 1. Okay, so sini 4 tambah 1 tambah 30K tambah sama dengan 10. So 30K sama dengan 10 tolak 1, 9 tolak 4, 5. K sama dengan 1/6. Okay. So your value of K must be 6. Okay. B. Find EY. Okay. Macam mana awak nak cari EY? EY sama dengan EY ni, E ni maksudnya expectation. Expectation ni dia asalnya mathematical expectation. Jangkaan secara bermatematik. Mathematical expectation. Okay. So expectation ni mean lah kan, mean. Okay. So expectation of Y equals to total Y B Y sama dengan Y. Sama dengan -1 times 1/5 plus 0 times K plus 1 times 1/10 plus 2 times 2K plus 3 times 1/5. Okay, so -1/5 plus 0 plus 1/10. Di sini dia akan jadi 2/5 plus 1/10 plus 4K. So now we are given K equals to 1/6. Okay, so di sini dia akan jadi 2/5. Okay, tulislah dia jadi 4 tambah 1 tu lah. Per 10. Tambah 4 kali 1/6. Okay, so 1/2 tambah 2/3. Okay, so 3 tambah 4, 7/6. Okay, so our mathematical expectation is 7/6. Okay, awak betul ke tak? 1/2 plus 2/3. 7/6. Okay. Baik, question C, given that x equals to 5 minus 2y, find the variance of x.
So, variance of X sama dengan variance 5 minus 2Y. Sama dengan variance 5 minus variance 2Y. Equals to, ini akan jadi 0. Lepas tu negative 2 squared variance. Impossible lah variance jadi negative. No, saya silap. Plus negative. Okay. Negative 2 squared variance Y. Okay, so dengan 4 variance Y. So variance Y equals to 4 times EX square. Oh no, EY square minus EY square. Okay, so sini awak kena cari EY square dengan EY lepas tu square. Okay, mean of Y square dengan square of mean. Jadi awak dah dapat dah sebenarnya EY ni. EY ni awak dah dapat. Tapi sekarang ni awak nak kena cari EY square. Okay, so 4 times total of PY squared times PY equals to Y minus yang awak dapat ni 7/6 squared. Okay, so 4 times, okay, so negative 1 squared times 1/5 is 1/5. 0 squared times K equals to 0. 1 squared times 1/10 is 1/10. 2 squared times 2K is 1/6. 4/3. Okay, 2 squared times 2K is 4/3. Plus 3 squared times 1/5 is 9/5. Minus 49/36. Okay, so total them up. Okay, 1/5 plus 1/10 plus 4/3 plus 9/5 minus 49/36. And then darab dengan 4. You should get 373 divided by 45. Okay, so that's variance. Okay, now calculate PY greater or equals to X. Okay, so PY greater or equals to X. Okay, it's actually PY. No, Y. Oh, ni dia bagi di sini. Y greater or equals to 5 minus 2Y. Okay, sama dengan P 3Y lebih besar daripada 5. P Y lebih besar atau sama dengan 5/3, which is 1.67. Okay. So, PY greater or equals to 1.67. Dia mestilah ambil yang ini dengan yang ini. Kan? So, dia akan ambil Y sama dengan 2 tambah Y sama dengan 3. So, sini 2 kali 1/6 tambah 1/5. So, 1/3 plus 1/5 is 8/15. Okay, so far okay untuk soalan ni? Okay. Baik, now kita tengok pada soalan yang ketiga. Okay, the weights of fruits of an imported plant species. The weights of fruits of an imported plant species grown in Malaysia is normally distributed with a variance 0.04
The growers do know that 65% of the fruits weigh less than 0.5 kilogram each. Find the weight. Find the expected weight of a randomly chosen fruit. Wait. Okay, so the weight of the fruit. Okay. Dia kata berat bagi buah-buahan adalah bertabur secara normal. Jadi let X is the weight of fruits. Then X is normally distributed with the mean. Mean kita kena carilah expected weight is the mean. Expected weight tu is actually mean. So let's say the mean is mean terletak mu lah kat sini. Okay. Awak ikut awak lah nak letak huruf apa pun, huruf alif kah, ba kah, jim kah, dal kah, ikut awak. And the variance is 0.04. Okay. The growers do know that 65% of the fruits weigh less than 0.5 kilogram each. Means dia tahu yang PX lebih kecil daripada 0.5 adalah sama dengan 65 per 100. So di sini dia akan jadi 0.5. 65 bagi 100 adalah 0.625. Okay. So kita boleh tukar dah jadi jadual. Jadi Z. Okay. So PZ less than 0.5 minus expected weight over square root 0.04 equals to 0.65. So dia akan jadi PZ less than 0.5 minus mean sini 0.2. Kalau tak silap 0.2. Square root 0.04 is 0.2. Betul lah. 0.65. Okay. So kita buatlah dia punya graph. Dia akan jadi macam ni lah. Ni Z, ni FZ. Oops. Okay. So dia mungkin di sini ataupun di sini. Antara dua ni. Which one? Z1, Z2. Okay. Untuk pilih sama ada kiri ataupun kanan, tengok nilai kebarangkalian tu. Kalau dia lebih daripada 0.5, means dia punya shaded region ni mesti melalui paksi X, paksi Y, paksi FZ. Kalau awak tengok sini, ini, dia kalau awak kata dia adalah kat belah kanan ni, dia adakah ini memenuhi 0.65? Of course tak. Kan? So, our first assumption here, or second assumption yang mengatakan Z ni dekat sini adalah salah. So, assumption kat sini salah means assumption kat sini benar lah. Kan? So, dia punya lorekan mesti kat sini. Tapi sekarang ni kita nak guna table. So, bila nak guna table, dia akan jadi 1 minus Z, FZ, K, ni, dia punya Z. Okay, kita guna symmetry. So, macam mana kita nak cari ini? So, our equation is P1 minus PZ greater than 0.5 minus expected mean 0.2 equals to 0.65. So, PZ greater than 0.5 minus mean 0.2 equals to 1 minus 0.65 equals to 0.35. So, kita kena cari 0.35 ni kat table. Okay, so where is my table? Okay, so table dia
Okay, kita kena tengok jadual normal. Okay, because we are dealing with the normal distribution. So, 0.35 kan. Kita kena carilah 0.35 ni. 0.35. Okay, kita jumpa dah 0.35 dekat sini kan. Tapi kita kena ambil paling kecil. Okay, sini pun 0.35. Ni pun 35. Okay, yang ni bukan 35. So, dia mesti paling lowest yang ni. So, kita akan ambil yang ini. 0.3520. It's okay sebab 0.3520 is actually dia setara dengan 0.35. Sama je. So 0.3520 awak dapat daripada ini. So Z awak adalah sama dengan 0.3 and then awak dapat sini tambah 0.08 sama dengan 0.38. So 0.5 tolak min 0.2, 0.38. Okay, so 0.5 tolak min sama dengan 0.38 darab 0.2. So 0.076. Min sama dengan 0.5 tolak 0.076. 0.424 kilogram. Okay. So, soalan ni faham Dia straight direct Okay, saya harap kamu faham Okay, now section B. Okay, section B. Question 1. Okay, section B macam biasalah dia bagi kat awak 75 markah. So, question 1 dia bagi, given that fx equals to x to the power 5 plus 3x squared plus x minus 10, the root of fx equals to 0 lies in the interval 1, 1.5. By using the Newton-Raphson method, starting with x not equals to 1.25, find the root of fx equals to 0 to 3 decimal places. Okay, so dia dibagi kat sini fx sama dengan x kecil sangat. Fx sama dengan x kuasa 5 tambah 3x kuasa 2 tambah x tolak 10. So f calik ke f langsung. F calik x. F calik x sama dengan 5x to the power of 4 plus 6x plus 1. Okay. Kita bezakan f ni lah. Kan. So, kita punya formula Newton-Raphson adalah xn plus 1 equals to xn minus xn to the power 5 plus 3xn squared plus xn minus 10 over 5xn to the power 4 plus 6xn plus 1. Okay. Okay, so ni awak punya formula untuk Newton-Raphson formula untuk awak anggarkan punca tu. So, x0 sekarang ni adalah 1.25. Okay, so 1.25 minus 1.25 to the power 5 plus 3 times 1.25 square plus 1.25 minus 10 over 5 times 1.25 to the power 4 plus 6 times 1.25 plus 1 equals to lepas tu awak repeat lah iteration ni sampai dapat punca yang apa orang kata sepatutnya. Boleh tak kata sepatutnya, tak sepatutnya sebab kita tengah anggarkan punca yang terbaik. Punca-punca yang terbaik ya, elok.
Okay. Soalan 2A. Find the integral of sin square x. Okay. Soalan ni easy je sebenarnya. Okay, so cos 2x sama dengan 1 tolak 2 sin kuasa 2x. So, integral of sin square x sama dengan dx. Dia adalah setengah 2 sin kuasa 2 x dx. Okay. So, 2 sin kuasa 2 dx ni adalah sama dengan 1 tolak cos 2x. Setengah 1 tolak cos 2x dx. Sama dengan setengah x tolak 1 per 2 sin 2x plus c. Sama dengan setengah x tolak setengah 1 per 4 sin 2x tambah c. Soalan dia macam straight je lah. Okay, baik. Soalan 2B, okay. Carikan kamiran daripada 1 sampai I ln x bahagi dengan x kuasa 2. Okay, so saya tulis Melayu tu ya, saya malas nak English. So, biarkan U sama dengan ln x. So, du sama dengan 1 per x. Okay, 1 per x dx. Kan? Jadi, macam mana kita nak sedih benda ni? Okay, 1e ln x over x square dx. Sama dengan tak pun kita boleh guna kamiran bahagian demi bahagian. Integration by part. I think kita boleh guna integration by part. Let U sama dengan ln x. So, du sama dengan 1 over x dx. V sama dengan x kuasa negatif 2. dv. dv x kuasa negatif 2 dx. So, V sama dengan 1 over x. So, 1e ln x square dx ln x negatif x E1 minus 1e v du negative 1 over x times, okay, so negative ln x over x E1 plus E1 over x square dx sama dengan ln E over E minus plus ln 1 over 1 plus x negative 2 plus 1 negative 1 E1 equals to sini negative 1 over E, yang ni akan jadi kosong, lepas tu yang ni dia akan jadi negative 1 over E minus 1. Okay. Sorry, ini bukan tolak ke tambah? Tambah. Betul lah tambah. Okay. So, sini negatif 2 per E tolak 1. Okay, so that's so dia macam ni lah kot. Okay, kalau tengok skema tu saya tak pastilah, tapi dia ada penyebut dekat sini ada E. Euler number. Euler. Ni. Bukan Euler. It's Euler. Leonard Euler.
mathematician dari Perancis. Okay, baik. Soalan 2C. By using the trapezium rule with 4 equal subintervals, find an approximate value of integration from 0 until 1 x square root x plus 1 dx. Give your answer to 4 decimal places. Okay, 4 equal subintervals. So, di sini awak ada interval kat sini. 1, okay. So, panjangnya adalah 1. Awak bahagi 4 interval. So, sini adalah 0.25. 0.25 tambah 0.25 adalah 0.5. So, 1 bahagi dengan 4 interval adalah 0.25. Okay, tambah lagi dengan 0.25 adalah 0.5. Tambah lagi dengan 0.25 adalah 0.75. Tambah lagi 0.25 adalah 1. Okay, at the end awak akan dapat 1. So, ni interval yang pertama, interval yang kedua, interval yang ketiga dan interval yang keempat. Okay. So, trapezium rule, okay. Okay, so macam mana awak nak selesaikan ni? Integrate dari kosong sampai 1 x kuasa 2 square root x plus 1 dx. Okay. So di sini dia akan jadi delta x bagi dengan bilangan interval tu plus 2 bukanlah interval tu macam ni. Ini sebenarnya delta x. Ni delta x. Delta x bahagi dengan 2. So, x0 tambah x1 tambah 2 kali something macam tu. Okay, so delta x awak adalah 0.25 bahagi dengan 2. So, x0 bukan x0 lah, fx0. Okay, so fx0 awak adalah 0 square root 0 tambah 1. Sini jadi 0. Tambah fx1. Fx1 adalah hujung. 1 square root 1 tambah 1. So, di sini jadi 1.41. Tambah 2 kali. Okay. 0.25 kuasa 2 square root 0.25 tambah 1 tambah 0.5 kuasa 2 square root 0.5 tambah 1 tambah 0.75 kuasa 2 square root 0.75 tambah 1. Okay, tutup. Lepas tu nanti awak akan dapat nilai jawapan itu. Okay, so faham Okay, baik. Now kita ketiak kepada soalan yang ketiga. Okay, soalan yang ketiga, the curves y equals to 7 minus x square and xy intersect at point A and B in the first quadrant. Find the coordinates of points A and B. So, kita kena buat persamaan serentak lah kat sini. Y equals to 7 minus x square. Xy equals to 6. Okay, so awak buat persamaan serentak. 7 minus x square equals to 6. X square minus 7x plus 6 equals to 0. So, use the factorization. X 1 times 6. Mungkin negative 1. So, sini negative 6x, negative x. So, sini x minus 1, x minus 6 equals to 0. So, x minus 1 equals to 0, jadi x equals to 1. Or x minus 6 equals to 0, so x equals to 6. Okay, so
When x equals to 1, y equals to 6. When x equals to 6, y equals to 1. So our point of intersection is 1, 6 and B 6, 1. Okay. Find the area of the region bounded by the two curves. So first of all, kalau awak tak lukis graf, memang awak takkan nampak. So lukislah graf tu. So ni paksi X, ni paksi Y. Okay, so Y sama dengan 7 tolak X square di sini. Ni adalah Y sama dengan 7 tolak X square. Dan XY sama dengan 6, dia adalah ini. Ini adalah XY sama dengan 6. Okay, ini adalah point A, ini adalah point B. Okay, so A awak adalah 1 and B is 6. The region bounded by two curves. So, luas kawasan yang dibatasi oleh dua lengkung. So, macam mana nak detect dia tu? Lengkung yang pertama. Okay. Lengkung yang kedua. So, sekarang awak tengoklah kawasan mana yang terperangkap. Kawasan yang terperangkap adalah dekat sini lah. So, itulah region tu. Okay, so untuk cari region itu, tengoklah. Dia punya limit tu dari 1 sampai 6. Fungsi atas adalah Y sama dengan 7 tolak X square dx. Tolak dengan kamiran fungsi bawah. Fungsi bawah adalah 6 per X dx. Okay, so sama dengan 7X tolak X kuasa 3 per 3 6, 1 minus 6 ln X. Okay, saya tak letak modulus lah kat situ. 6, 1. So, 7 times 6 minus 6 to the power of 3 divided by 3 minus 7 minus 1 over 3 minus 6 ln 6 minus ln 1. So, nanti awak akan dapat nilai itu. Okay. Question C, the volume of the solid revolution when the bounded region revolves 360 about the y-axis. So region ni kita akan kisarkan dia pada paksi X. So as usual lah. 16 K 7 minus X square tolak 6 over X dx. And remember, we are finding the volume, so don't forget pi. Oh yeah, ni ada square kat sini. Because the formula of the volume is y square dx pi A to B. Ingat formula macam ni. Formula dia bentuk macam tu. Okay. So, hopefully awak faham lah soalan 3 ni. Faham Okay. So, now we are going to look at the question 4. Okay, question 4. Find, in the form of y equals to fx, the particular solution of the equation dy dx plus 2y tangent x equals to sin 2x. Okay. So, di sini dia bagi awak persamaan ni. Jadi, awak kena selesaikan dia. Maksudnya, cari penyelesaian teritlak, iaitu y. Y sama dengan apa? Okay, so dy dx plus 2y tangent x sin 2x. Okay, so awak punya ini okay, kita susun balik dy dx plus 2 tangent x y equals to sin 2x. Okay, so di sini saya katalah saya bagi nama ini 2 tangent x and yang ini pula saya bagi nama hx sin 2x.
Saya pun tak ingat nama sebenarnya apa, tapi saya bagi nama sendiri je lah. Okay, so awak kena cari integrating factor lah kan. So integrating factor saya letak I sama dengan E kuasa integrate ini dx sama dengan E kuasa kamiran 2 tangent x dx sama dengan E. Okay, kamirkan tangent x dx. So, dia akan jadi sin x per cos x dx. Sin x ni sebenarnya bezakan cos x, tapi dia ada negatif kat depan ni. Okay, cos x dx. So, nanti dia akan jadi negatif ln cos x. Okay, plus C tu adalah kat sini, tapi dalam kes ni kita tak perlu letakkan plus C. So di sini dia akan jadi 2 negative 2 ln cos x. Okay, so awak ambil integrating factor ni, awak darab kat persamaan yang awak ada ni. So E negative 2, E to the power of negative 2 ln ni naikkan dia, so dia akan jadi ln cos x squared sama dengan E dengan ln terus jadi macam ni, cos x squared. Okay, so check. Okay, so dia akan jadi cos x squared. Okay, so awak ambil integrating factor ni darab dengan dy dx. So dia jadi cos x squared dy dx plus 2y tangent x cos square x equals to cos square 2x cos square x sin 2x. Wait a minute. Saya silap ni, negative 2. So, dia jadi cos x. No. Cos x negative 2. Dia akan jadi secant square lah. Secant square x. Okay. So, di sini sepatutnya secant square x. Okay. So, kalau awak tengok di sini. Okay, awak tengok ni je lah. Ni secant square x, ni dy dx. So, kita tengah biasakan y. So, dx y. Ini dia macam kekalkan secant square x. So, di sini of course ada jadi d dx secant square x y. Okay, ni rumus ni dia akan jadi macam ni. So, sebenarnya sama dengan secant square x sin 2x. So, kami akan dia lah dia kan. So, secant square x y sama dengan integrate secant square x sin 2x. Okay, so dx. Secant square sin 2x dx equals to 2 sin x per cos x dx sama dengan 2 integrate tangent x dx sama dengan inilah kan, negatif 2 ln cos x plus c. Okay, so saya insert page yang baru. Okay, so our equation is y secant square x equals to negative 2 ln cos x plus c.
Okay. So, dia punya condition sekarang ni adalah y0 equals to 2. Okay, y0 equals to 2. Maksudnya, bila x sama dengan kosong, y sama dengan 2. So, kita gantilah. Y secant square 0 negative 2 ln cos 0 plus c. Or y is 2. So, 2 secant square 0 is secant square 0 ni kalau tak silap saya 1. So, sini 1 negative 2 ln cos 0 ni sebenarnya 1, sini automatically jadi kosong tambah c. So c equals to 2. So y secant square x equals to negative 2 ln cos x plus 2. Alright, so okay, itulah the particular solution, penyelesaian khusus. Tadi yang kita dapat ni adalah penyelesaian teritlak. Now particular solution, penyelesaian khusus. Penyelesaian teritlak dalam bahasa Inggeris, penyelesaian general solution. Okay. Baik, now find the value of y at x equals to pi over 3, giving your answer in the form of a plus k and b, where a and b are integers and k is rational. Okay. So, y secant square x equals to negative 2 ln cos x plus 2. So, ganti x sama dengan pi per 3. Negative 2 ln cos pi per 3 tambah 2. Okay, y secant square pi over 3 sama dengan 4. Negative 2 ln 4. Sorry, ln 1 per 2 tambah 2. So 4y equals to negative 2 ln 2 negative 1 plus 2 sama dengan 2 ln 2 plus 2. Y is 1 per 2 ln there's something wrong here. Okay, saya ada silap sikit kot. Okay. Y secant square. Okay, cos pi per 3 ni sama dengan 1 per 2. Okay, so secant square pi over 3 equals to 4. So for y equals to negative 2 ln cos pi over 3. So it's in negative 2 ln 1 over 2 plus 2 equals to negative 2 ln 2 negative 1 plus 2. Sama dengan 2 ln 2 plus 2. Dia cakap A and B are integer. So, how was that possible? C ni sepatutnya, C ni patutnya 2 betul lah. Kat mana yang salah? Cos kosong 1. Y 2. Saya silap kah? Sekejap Okay, so lagi kat situ. Betul, negative 2 ln cos x plus 2. Betul lah, clear lah, obvious lah kat situ kan. Okay. Betul lah. So y
equals to 1/2 ln2 plus 1/2. A and B is are integers. I don't know macam mana dia boleh dapat integer tu. Tak tahu. Sebab saya dah tengok skema tu sepatutnya Y sama 1/2 ln 2 tambah 1/2. I don't know how dia dapat B to A to integer. Ada something wrong lah dengan soalan ni sepatutnya. Where A is integer and B and K are rational. Okay, baik. Now kita akan proceed ke soalan yang kelima. Dan soalan yang keenam adalah soalan yang terakhir dan soalan yang ketujuh saya akan tinggalkan sebagai latihan sahaja. Okay. Now kita akan tengok pada soalan yang kelima. A continuous random variable x has cumulative distribution function fx equals to... Oh, wait lah, saya nak kena stop sekejap. Saya minta dalam 5 minit macam tu, nanti saya akan datang kembali. Okay. Okay, now kita sambung balik. Sorry sebab saya ada sikit tadi terlupa nak buat. Okay. So, question 5. A continuous random variable x has cumulative distribution function fx equals to, itu dia bagi dalam bentuk piecewise. Find px less than 0. Okay, menurut takrif CDF, okay, px less than 0 equals to f 0. So our f0 is here. 0 appear at this interval. And 0 ada kat interval -2, 4. Sama dengan 0 plus 2 over 6 equals to 1 over 3. Yang tu je. Okay, 2 marks. Find the probability density function fx of x. So I just integrate lah. Differentiate saja. So fx sama dengan 0, 1 over 6, 0. For interval x less than -2, you will get 0.
And for interval -2 until 4, you will get 1/6. And for interval x greater than 4, you will get 0. So fx equals to, f kecil probability density function 1/6 -2 x 4. 0 for otherwise. Okay, find the mean and the variance of x. Okay, to find the mean and the variance of x, okay, awak just kamirkan dari negative infinity until positive infinity, dapatkan x, fx, dx. So, awak just ada selang ni je lah. Kan? -2 until 4. Okay, 1/6 x. Okay, sebenarnya kita nak cari mean. Ex. Saya terlupa letak Ex kat sini. Okay, Ex dx sama dengan 1/6 x square divided by 2 for -2. 1/12 4 square minus 1/12 -2 square equals to, ini awak fikir sendiri lah. Okay, for question D pula. The mean but the variance. Okay, variance of x. Okay, variance of x. Variance of x sama dengan Ex squared tolak Ex batu squared. Okay, so Ex squared adalah integrate dari negative infinity, positive infinity, x square darab fx dx. Tolak mean yang awak dapat, yang katalah star 1 tolak star 1 kuasa 2. Sama dengan ini, dia akan jadi -2 for x square 1/6 dx. Tolak star 1 kuasa 2. So di sini dia akan jadi 1/6 s to the power of 3 divided by 3. For -2 minus star 1 kuasa 2. So nanti awak boleh evaluate dia sampai dapat jawapan. I think pada 3. Okay. Baik, now question 6. A businessman spends X hours on the telephone during the day. The probability density function of X is given by fx equals to 1/12 8x minus x/3 for the interval 0 until 2 and 0 for otherwise. Okay, calculate Ex and the standard deviation of x. Okay, so Ex sama dengan x darab fx. So kalau fx sama dengan 1/12, okay, fx sama dengan 1/12, 8x tolak x kuasa 3. Okay, so fx ni akan jadi macam tu lah, kan, x/12 ataupun 1/12 8x kuasa 2 tolak x kuasa 4. Okay, so now we are going to find the mean ataupun mathematical expectation, Ex. Okay, so our Ex is integrate dari negative infinity until positive infinity x fx dx, which is sama juga dengan 0 until 2 1/12 8x square minus x to the power 4
dx. Sama dengan 1/12 x to the power of 3 divided by 3 minus x to the power of 5 divided by 5 to 0. Nanti awak boleh evaluate dia. You should get 56/45. Macam tu lah, 56/45. Kalau tak silap, saya dah try lah tu. Maksudnya 56/45, nanti awak cuba kira dengan calculator tengok. Okay, now we are going to find the standard deviation. Standard deviation, awak kena cari mean dulu. Okay, mean dah. Variance x. Variance x equals to EX squared minus EX squared equals to x squared fx negative infinity until positive infinity dx minus 56/45. So this one you will get 0 until 2 x to the power of 2 12 8x squared minus x to the power of 4 dx minus 56/45. Ni awak boleh evaluate sendiri sampai awak dapat star 1. Katalah star 1 jawapan dia. Okay. And then variance x ni awak dapat star 1. Then standard deviation sama dengan square root star 1. Dia tak ada plus minus Okay, so your standard deviation macam tu lah. Cara nak cari dah. Okay. Soalan B. Show that the median m of x satisfies the equation m to the power of 4 minus 16m squared plus 24 equals to 0. Okay, so median adalah titik tengah. Okay. So kita cakap selang ni je lah. Of course saya duduk selang tu. 0, 2. So median, median mungkin dia duduk kat sini. Kan, dia duduk di mana-mana saja, mungkin di antara 0, 2. So, B, macam mana nak selesaikan dia? Kita buat dari 0, M, 1/12, 8x tolak x kuasa 3, dx. Sama dengan 0.5 sebab median. Bila sampai kat median, dia punya fx tu sebenarnya 0.5. Jadi, di sini awak just akan dapat 8x tolak x kuasa 3 dx sama dengan 6. So, awak integrate lah. 8, di sini akan jadi 4x kuasa 2 tolak x kuasa 4/4. M0 equals to 6. 4m squared minus m to the power of 4/4 minus 0 equals to 6. And m to the power of 4 plus minus 16m squared plus 24 equals to 0. Okay, so awak dah show lah equation ni. So benarlah pernyataan ni, persamaan itu. Yang mana m kuasa 4 tolak 16m kuasa 2 tambah 24 sama 0. Okay, now soalan C. Hence evaluate m. Okay, to evaluate m, okay, dia bagi kat awak m kuasa 2, m kuasa 4 tolak 16m kuasa 2 tambah 24. Okay, so we're guna factorization je lah. M kuasa 4, 24, negatif 12m kuasa 2. So, sini jadi m kuasa 2, m kuasa 2. 24 is actually 6 times 6 times 24. Okay, I think kita boleh guna calculator je lah kot. Kita nak factorkan
Kejap saya fakturkan tu. Okay, 1 minus 12 plus 24. Oh, okay. Memang dia adalah nilai yang perpuluhan. Oh, minus 16 bukan 12. Okay, minus 16. Minus 16. Okay. Kalau minus 16 kat sini, okay, 24 ni dia rasanya dia akan jadi 8 times 3, I think. 8 times 3. Kita buat factorization dengan calculator je lah. Okay, payah sangat dulu. 1 negative 16 24. Actually saya pun tak suka dengan calculator. 1 minus 16 plus 24. Oh, that's why saya tak dapat punca yang cantik sebab dia punya nilai apa tu? Nilai lepas kita faktorkan itu dapat tak cantik. So M kuasa 2 sama dengan kita guna quadratic formula. 16 square minus 4 times 1 times 24 over 2 sama dengan sini awak akan dapat ini dia jadi 8 plus or the minus 2 square root 10. Okay, so M sama dengan square root plus minus plus or minus 2 square root 10. Dia ada kuasa 4 sini, maknanya awak kena ada 4 punca. 1, 2, 3, 4. Okay, so tapi kan tapi M ni dia berada di antara 0 ataupun 2. Jadi kita kena pilih M yang kecil lah, yang berada di selang ni je lah. Okay, so M ni tak boleh negatif lah. Okay, mestilah M ni mungkin 8 tambah 2 square root 10. Ataupun M sama dengan square root 8 tolak 2 square root 10. Okay, yang ini dia tak duduk dalam selang ini. So, tinggal ini je lah. Oleh hal demikian, M sama dengan square root 8 tolak 2 square root 10. Okay. Jadi, saya rasa sampai situ sajalah untuk hari ini. Okay. Okay, ada apa-apa pertanyaan? Tak ada. Okay. Najwan? Okay, tak ada Okay, saya takkan buatlah soalan 7 ni. Okay, soalan 7 ni saya tak buatlah sebab saya memang tinggalkan sebagai latihan dan soalan probability sebab saya pun dah rasa macam soalan ni rutin, so saya rasa tinggal je lah. Okay, so saya buat sampai soalan 6 lah. Dari revision 1 sampai revision 3. Okay, saya rasa hari ni adalah hari yang last lah kita buat revision. Okay, after this saya tak buat lah kot. Depend lah pada saya ikutlah saya nak buat ke tak. Okay, so rasanya kalau dah tak ada apa-apa soalan, jadi saya boleh dissolve lah kelas kita untuk malam ni. Okay, terima kasih. Terima kasih, Sir.